Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penonton yang mungkin daripada jemaah Masjid Jami' As-Samadiyah dan para penonton yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu bihi min shururina wa na'udzu bika min shururi anfusina wa na'udzu bika min syururi anfusihim. Alhamdulillah, alhamdulillah, kita merafakkan kesyukuran pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini, yakni pada hari ini kita dapat bersama-sama untuk insya-Allah mendengarkan sedikit peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala dan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. InsyaAllah para penonton dan mati Allah sekalian, saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dengan tajuk yang diberikan, yakni jangan kita berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita tengok pada hari ini yang mana kita melihat Allah Subhanahu wa taala telah memberikan ujian kepada kita. Dan kita tengok di sana ada sahabat-sahabat kita yang mungkin diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kehilangan pekerjaan, mungkin kehilangan pendapatan, ataupun mungkin hilangnya nikmat-nikmat yang telah dikecapi selama ini. Maka dengan sebab musibah yang Allah berikan kepada kita, maka mereka diuji dan tidak mendapat ataupun tidak berpeluang mendapat nikmat seperti sebelum-sebelum ini. Maka dengan itu tuan-tuan, ingatlah Allah Subhanahu wa taala sering kali mengingatkan kepada kita supaya kita tidak berputus asa dengan rahmat dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada malam yang mulia ini saya akan kongsikan dengan tuan-tuan beberapa perkara berkaitan dengan yang kita sebut sebagai ar-raja, yakni berharap pada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita maksudkan dengan ar-raja, tuan-tuan? Ar-raja ini adalah suatu keadaan yang mana hati ini menyukai kepada sesuatu perkara yang akan berlaku ataupun mendapat suatu hasil yang baik pada masa akan datang. Itu yang disebut sebagai ar-raja. Kita berharap untuk mendapat hasil yang baik pada suatu masa yang akan datang, mustaqbal. Maka berbeza dengan khauf, yakni khauf terikat dengan zaman. Manakala ar-raja ini dia tidak terikat dengan zaman, yakni masa, tak terikat dengan masa, tuan-tuan. Bila? Kejap lagi ke? Minggu depan ke? 5 hari lagi ke? Tak. Tapi ar-raja ini lebih kepada kita berharap ataupun kita menginginkan suatu kebaikan yang kita sukai pada masa akan datang. Baik. Maka para ulama menyebutkan, apakah perbezaan di antara ar-raja dengan atamanna? Kedua-duanya memberi maksud berharap. Ar-raja ini seperti mana yang disebutkan oleh para ulama di dalam kitab Risalah Qusyairiyah, mengatakan bahawa ar-raja adalah suatu keadaan yang mana kita berharap pada Allah ataupun kita berharap kepada sesuatu, dalam masa yang sama kita berusaha untuk capai kepada harapan kita. Itu yang disebut sebagai ar-raja. Manakala atamanna juga bermaksud mengharap ataupun menginginkan, adalah suatu perkara yang mana suatu harapan ataupun suatu keinginan yang kita mahu untuk kita capai pada masa yang akan datang, tapi sedikit pun kita tidak melakukan usaha untuk kita pergi ke arah perkara ataupun harapan yang kita inginkan itu. Itu beza antara atamanna dan juga dengan ar-raja. Baik. Maka kenapa di dalam bab tasawuf ataupun akhlak para ulama meletakkan dalam satu bab yang besar ar-raja, yakni berharap pada Allah? Kerana itu dia, bila kita berharapkan sesuatu perkara, dia memerlukan suatu usaha.
Kita nak kebaikan pada masa akan datang, maka kena ada usaha pada waktu sekarang. Kita nak apa? Kita nak anak-anak yang soleh pada masa akan datang, maka kita didik anak kita dengan didikan yang soleh pada sekarang. Itu yang disebut sebagai mengharap. Tapi kalau kita hanya berharap tapi tidak berusaha, seperti mana yang disebutkan oleh para ulama atamanna itu, maka kita tidak akan capai seperti mana yang kita inginkan. Maka itulah suatu perkara yang sia-sia. Baik. Dan Allah Subhanahu wa taala selalu mengingatkan kita supaya kita sentiasa berharap pada Allah dan sentiasa berharap pada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keduanya, tuan-tuan, saya nak tekankan di sini, kenapa perlu kita berharap pada Allah? Kenapa perlu adanya harapan itu? Boleh tak kalau kita hidup tanpa harapan? Boleh tak? Kita tanya. Kita tanya pada diri kita sendiri, bolehkah kita hidup tanpa ada harapan pada suatu benda pun? Maka para ulama menjawab dalam satu surah Al-Ankabut yang disebut sebagai suratul Ankabut, ayat yang kelima, yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at wa huwas samiul alim. Yang bermaksud, sesiapa yang percaya akan pertemuannya dengan Allah Subhanahu wa taala untuk menerima balasan, yakni kana yarju liqa Allah, yang percaya akan adanya hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni hari pembalasan, maka sesungguhnya masa yang telah ditetapkan oleh Allah itu pasti akan tiba dengan tidak syak lagi, dan Allah jugalah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Suratul Kabut ayat yang kelima. Allah sebut dalam ayat ini mengatakan bahawa dengan harapan tersebut, bahawa kita akan sampai suatu masa yang mana kita akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, pasti, benda itu pasti. Maka apakah harapan kita ketika mana kita bertemu dengan Allah? Adakah dalam keadaan yang baik ataupun keadaan yang sebaliknya? Maka dengan sebab itu perlunya kita berharap pada Allah, meletakkan harapan pada Allah Subhanahu wa taala untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang baik. Yang ketiganya, tuan-tuan, apakah harapan yang dianjurkan oleh agama kita, dan apakah harapan yang boleh dan apakah harapan yang tidak boleh? Yang pertama, harapan yang tidak boleh adalah mengharap Yang pertama, harapan yang boleh adalah mengharap akan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang dianjurkan oleh agama kita. Seperti mana keadaan kita sekarang ini yang diuji dengan COVID-19, diuji dengan bermacam-macam. Maka ujian-ujian tersebut perlu kita hadapi, perlu kita lalui dengan mengharapkan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebutkan dalam surah Yusuf, ya bunayya idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tayasu min rauhillah. Wahai anak-anakku, pergilah dan intiplah khabar ataupun intiplah khabar berita mengenai Yusuf dan saudaranya, yakni Bunyamin. Dan janganlah kamu berputus asa dari rahmat serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya tidak berputus asa dari rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kufur. Allah sebut. Allahu akbar. Ada surah Yusuf ayat ke-87 yang mana Allah rakamkan satu arahan daripada ayah kepada Yusuf ini, yang mengatakan kepada anak-anaknya, pergilah berjumpa dengan Yusuf dan juga Bunyamin. Dan jangan kamu la tayasu, jangan kamu berputus harap dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana orang yang berputus asa dengan harapan Allah itu adalah mereka yang orang-orang yang kufur, tuan-tuan. Jadi di antara ciri-ciri seseorang itu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang berharap pada Allah. Itu yang disebut sebagai orang yang beriman. Jadi maka dengan itu kita faham bahawa kewajipan ke atas diri orang yang beriman adalah berharap, sentiasa mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama, kita berusaha untuk kita mendapat harapan tersebut.
Contohnya kita mengharap rahmat, kita mengharap pertolongan, tapi kita melakukan perkara-perkara yang kemungkaran yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kita harapkan pada Allah? Adakah Allah akan turunkan pertolongan daripada kita? Kita tanya balik diri kita. Kita buat maksiat, kita buat perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian kita minta dan kita harapkan pertolongan. Tuan-tuan rasa, para penonton rasa kita akan dapat ke tidak pertolongan Allah? Maka perkara itu perlu diperhalusi dan perlu diambil perhatian oleh setiap daripada kita. Dan yang kedua, tuan-tuan, pengharapan yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dan yang wajib untuk kita harapkan adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apa yang kita faham dengan rahmat? Apa yang kita faham dengan rahmat? Kita tanya balik diri kita. Biasa kita dengar rahmat itu, rahmat ini, mendapat perahmatan daripada Allah Subhanahu wa taala, ataupun sewaktu dengannya. Maka di sini ada dua ayat yang menjelaskan berkaitan dengan rahmat. Yang pertama dalam suratus Sad ayat yang ke-43, yang mana Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ataupun memberi isyarat di antara rahmat itu adalah keturunan, tuan-tuan. Keturunan kita, anak-anak kita, mak ayah kita, ahli keluarga kita. Itu salah satu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah rahmat Allah di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Yang mana dalam surah Sad ayat yang ke-43, yang mana Allah sebut wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan minna wa dzikra liulil albab. Dan kami kurniakan lagi kepadanya keluarganya dengan sekali ganda ramainya, dengan ramainya ahli keluarganya, sebagai satu rahmat dari kami dan sebagai satu peringatan bagi orang-orang yang berakal sempurna, supaya mereka juga bersikap sabar semasa ditimpa malang. Jadi Allah sebut dekat sini dengan banyaknya ahli keluarga, dengan baiknya ahli keluarga itu disebut sebagai rahmat. Rupa-rupanya anak-anak kita, rupanya ahli keluarga kita ini disebut sebagai rahmat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, apa dia rahmat, tuan-tuan? Yang boleh kita faham adalah satu rahmat itu disebut sebagai sesuatu yang memberi nikmat ataupun kita mendapat nikmat daripadanya. Contoh Allah sebut dalam surah Rum ayat 36. Allah sebut wa idza adzaqna an-nas rahmatan farihu biha. Dan apabila kami berikan manusia merasai sesuatu rahmat, rahmatan farihu, mereka bergembira dengannya sehingga lupa daratan. Allah kata rahmat ini dekat ataupun boleh kita simpulkan adalah suatu benda yang menggembirakan hati kita. Itu dia rahmat, tuan-tuan. Kita tengok contoh apa yang mengembirakan hati kita. Mungkin harta kita, mungkin kereta kita, mungkin rumah kita. Apa sahaja yang kita dapat, yang kita rasa gembira dengannya, itu Allah sebut sebagai rahmat. Baik. Maka daripada situlah boleh kita faham bahawa rahmat itu ada dua perkara. Yang pertama, apa yang kita dapat ataupun apa yang kita telah Allah berikan daripada kalangan dari sudut keluarga kita, ahli keluarga kita. Tuan-tuan, mungkin kita tengok para penonton dirahmati Allah sekalian, kita tengok mungkin ada di kalangan sahabat-sahabat kita, jiran-jiran kita, adik-beradik kita yang tak dikurniakan Allah akan anak-anak, tak diberikan keturunan waris ataupun sesuatu dengannya. Itulah rahmat Allah, dan Allah sebut jangan berputus asa, terus berharap supaya Allah berikan rahmat dari sudut anak-anak ataupun keturunan. Dan juga sesuatu yang memberikan kebaikan kepada kita ataupun satu benda yang mengembirakan hati kita, maka daripada situ juga perlu kita mengharap rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semua daripada kita nak kebaikan, semua daripada kita nak nikmat, semua daripada kita nak gembira hidup di dunia dan juga hidup di akhirat. Maka tuan-tuan, nak gembira, nak dapat rahmat yang boleh mengembirakan hati kita, itu yang Allah maksudkan daripada surah Rum itu, perlulah kita mengikuti SOP yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini. Dan dalam surah Al-Imran ayat 132,
Yang mana Allah sebut wa atiullah war rasul la'allakum turhamun. Itulah cara, tuan-tuan. Allah sebutkan dalam suratul Al-Imran ayat 132, itulah cara untuk kita mendapat dua tadi, rahmat yang kita sebutkan tadi itu, dua tadi itu, kebaikan ataupun perkara yang mengembirakan hati kita, mendapat nikmat keturunan, rahmat keturunan, dengan caranya apa dia? Wa atiullah war rasul. Taatlah Allah dan taatkan Rasul. Jadi apabila kita diuji oleh Allah, kita rasa hati kita tak seronok, kita rasa kita dapat suatu perkara, ujian yang kita rasa tak mengembirakan hati kita, ketika itu tuan-tuan cek balik dekat mana ketaatan pada Allah dan ketaatan pada Rasul yang berlaku ketidak, ataupun kita sebut ketaatan tersebut ada masalah. Kita cakap kita taat pada Allah, tapi setara mana kita taat pada Allah? Kita cakap kita taat pada Rasul, tapi setara mana kita taat pada Rasul? Cek balik tuan-tuan. Ada tak suatu perkara dalam hidup kita ini yang mana kita buat suatu perkara yang tidak mentaati Allah dan mentaati Rasul? Cek balik, perbaiki benda tersebut. Allah kata, dengan sebab kamu taat Allah, kamu taat pada Rasul, maka kamu akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, itu harapan yang kedua yang dianjurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, yakni berharap kepada rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, berharap untuk diampunkan dosa, tuan-tuan. Harapan ini perlu ada. Diharap supaya dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Allah SWT sebutkan dalam surah Az-Zumar ayat yang ke-53. Yang mana Allah kata, "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Allah kata, katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap dirinya dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Allah menyebutkan orang yang melakukan maksiat di muka bumi ini adalah orang yang melampaui batas. Asrafu, melampaui batas. Kerana apa? Mereka telah melampaui akan suatu perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka telah melanggar perkara tersebut. Maka Allah kata, janganlah kamu berputus asa. Siapa orang yang melakukan dosa, tuan-tuan? Kita semua. Kita yang tidak terlepas daripada kesalahan, kita yang tidak terlepas daripada dosa-dosa, maka ayat ini Allah turun kepada kita. Allah tujukan kepada kita. Allah kata, jangan kamu berputus asa dari rahmat Allah. Yakni, sesungguhnya Allah Maha mengampunkan segala dosa kecuali syirik. Allah sebut dalam ayat ini. Makanya, kepada semua, ataupun mungkin ada sahabat kita, mungkin kawan-kawan kita yang kita tengok jauh dah dia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, tuan-tuan, jangan kita sebut, wahai kawan, sesungguhnya Allah tidak akan mengampunkan dosa kamu. Jangan. Kita telah memutuskan harapan dia pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkara tersebut sangat dilarang oleh Nabi SAW. Baik. Maka itulah harapan yang perlu ada bagi orang-orang yang beriman, yakni diharap supaya sentiasa berharap supaya dosa diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Harapan yang keempat yang dianjurkan dan yang perlu ada dalam diri orang-orang yang beriman adalah mengharap supaya dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini Allah telah rakamkan dalam suratul Kahfi. Yang Allah telah rakamkan dalam suratul Kahfi, yang Allah mengatakan bahawa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salih. Ayat 110 Allah kata apa? Faman kana yarju liqa'a rabbih, dan sesiapa yang ingin berharap supaya dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, para ulama membahaskan siapakah mereka yang boleh bertemu dengan Allah. Mereka yang boleh bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka yang berada dalam syurga Allah. Maksudnya ahli syurga yang dapat bertemu dengan Allah. Jadi kalau kita nak bertemu dengan Allah, kita kena jadi ahli syurga.
Maka Allah sebut bagaimana nak jadi ahli syurga. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salih. Maka Allah kata, kamu nak jadi ahli syurga, supaya kamu dapat bertemu dengan aku, maka kamu kena lakukan amalan-amalan soleh, lakukan amalan-amalan kebajikan yang banyak di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah sebagai satu tanda orang yang sentiasa berharap kepada Allah, dan itulah ciri-ciri orang yang beriman. Kita cek balik tuan-tuan, ada tak perasaan tersebut? Ada tak harapan tersebut dalam diri kita? Kalau tak ada tuan-tuan, letakkan azam dan berusahalah untuk menuju ke empat harapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang perlu ada dalam diri orang-orang yang beriman. Baik. Dan yang keempat tuan-tuan, larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita berputus asa. Allah larang tuan-tuan kita berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala ataupun berputus asa dengan pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Allah sebutkan dalam suratul Hijr ayat ke-56. Yang mana Allah menyebutkan qala wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Ada dua ayat yang saya sebutkan, yang sempat saya sebutkan di sini. Yang pertama dalam suratul Hijr ayat ke-56, Allah kata, Nabi Ibrahim berkata, qala wa may yaqnut wa may yaqnatu min rahmati, min rahmat. Sesiapa, ataupun Nabi Ibrahim berkata, dan tiadalah sesiapa yang berputus asa dari rahmat Tuhannya melainkan orang-orang yang sesat. Dalam ayat ini disebut orang yang berputus asa dengan rahmat Allah, orang yang berputus asa dengan pertolongan Allah, orang yang berputus asa dengan segala-galanya dengan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, mereka ialah ada orang-orang yang sesat. Itu yang pertama. Dan yang kedua, yang mana Allah sebutkan dalam surah Ar-Rum, ya Allah katakan bahawa yang Allah sebutkan dalam surah Yusuf, yang mana Allah kata sesungguhnya orang yang berputus asa dari rahmat Allah itu adalah orang-orang yang kafir. Dua ciri orang yang berputus asa, yakni tidak ada harapan daripada Allah, maka itu yang disebut sebagai orang yang sesat. Dan yang kedua, orang yang kufur kepada Allah. Jadi kalau tidak ada harapan ini tuan-tuan, jangan main-main. Kalau harapan ini tidak ada dalam hati kita, tidak ada dalam diri kita, itu menunjukkan tanda-tanda bibit-bibit kekufuran, bibit-bibit kesesatan bakal berlaku di dalam diri kita. Itu yang Allah yang sebut di dalam surah yang saya sebutkan tadi. Maka jangan kita biarkan perkara tersebut. Bila kita rasa kita ini mungkin tak ada harapan seperti mana yang saya sebutkan tadi, 4 harapan yang Allah SWT suruh dan wajibkan ke atas orang beriman untuk berharap pada Allah. Kalau tak ada tuan-tuan, maka perkara tersebut perlu diambil perhatian. Dan yang kelima tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kepada kita untuk terus berharap pada Allah walaupun ditimpa musibah. Walaupun kita ditimpa musibah. Itu yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Fussilat, yang bermaksud manusia tidak jemu-jemu memohon kebaikan. Allah kata, la yas'amul insan min du'ail khair wa in massahu syarr fayausun qanut. Dan kalau ia ditimpa kesusahan, maka menjadilah ia seorang yang sangat berputus asa. Lagi sangat nyata kesan putus harapannya dari rahmat pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kata manusia ini dia sentiasa memohon kebaikan. Yakni fitrah kita, memang kita memohon kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika mana ia ditimpa kesusahan, maka dia menjadi seorang yang sangat berputus asa. Itu yang Allah sebut. Maksudnya tuan-tuan, memang kita akan diuji untuk berputus asa daripada berharap pada Allah. Bahkan Allah kata sehingga kesan putus harapannya daripada pertolongan Allah itu dapat dilihat. Contohnya kita tengok macam mana keadaan-keadaan mungkin anak-anak kita, ataupun keadaan-keadaan sekarang ni yang kita tengok ada orang yang berputus asa dengan pertolongan Allah. Mereka merasakan bahawa kehidupan ini penuh dengan kesusahan dan Allah tidak adil, mula menyalahkan Allah, mula menyalahkan
mula menyalahkan segala-galanya. Maka itulah perkara yang Allah beri amaran. Jangan kamu putus asa walaupun kamu diuji dengan musibah. Dan Allah sebut juga dalam surah Ar-Rum, yang mana Allah katakan, dan apabila manusia ini merasai suatu rahmat, mereka akan bergembira. Afrahu, mereka akan bergembira. Dan apabila dia diuji dengan suatu bencana disebabkan apa yang telah dilakukan oleh tangan-tangan mereka sendiri, tiba-tiba mereka berputus asa. Ketika itu mereka berputus asa. Allah sebut, tuan-tuan, kadang-kadang yang menyebabkan kita rasa terseksa, kita rasa susah, kita rasa musibah, ujian yang kita hadapi itu sangat susah, sebenarnya datang daripada tangan kita sendiri, tuan-tuan, bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam ni, tuan-tuan. Allah kata apa? Mereka ditimpa suatu bencana disebabkan apa yang telah dilakukan oleh tangan mereka sendiri. Allah dah bagi kehidupan yang senang, kehidupan yang baik. Tiba-tiba kita buat suatu perkara yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah berikan suatu peringatan dan ujian kepada kita, maka ketika itu kita rasa-rasa seolah berputus asa dengan Allah. Maka Allah sebut dalam ayat ini, jangan kamu berputus asa walaupun kamu diuji ataupun ditimpa musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan yang keenam, harapan yang sebenar bagi orang beriman adalah kejayaan syurga, tuan-tuan. 4 harapan tadi yang saya sebutkan tadi adalah pengharapan yang perlu ada dalam diri manusia, dalam diri orang yang beriman. Dan harapan yang paling utama yang perlu ada bagi orang yang beriman adalah, ataupun harapan kita sebut kejayaan yang sebenar-benarnya adalah harapan yang sebenar-benarnya adalah syurga Allah Subhanahu wa taala. Nak mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala, seperti mana saya sebutkan tadi, perlunya kita falyamal amalan salih. Allah dah bagi kita cara dia. Persoalan dia, kita nak ikut ke tak nak. Cara dah ada, guideline Allah dah bagi, kita nak ikut ke tak nak. Jadi jangan salahkan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, para penonton dimati Allah sekalian, ada satu hadis kursi yang Allah sebutkan kepada kita semua, yang mana daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu taala, Nabi bersabda, dan Nabi sebut dalam sabdaan tersebut, yaqulullahu taala, Allah berkata, yaumul qiyamah, ataupun yaumul qiyamah, pada hari kiamat nanti, akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala habbah sya'ir minal iman. Allah kata, akhriju minan nar, pada hari kiamat nanti. Ini hadis kursi, tuan-tuan, yang mana Allah SWT sendiri sebut. Ya Allah kata pada kita semua, akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqala habbah sya'ir min iman. Keluarlah kamu semua daripada neraka. Yang siapa yang Allah suruh keluar ni? Mereka yang mempunyai habbah. Disebutlah hadis, man kana fi qalbihi, sesiapa yang di dalam hatinya ada sebiji ataupun sebesar mithqala habbah syair, sebesar biji barli ataupun bijirin barli. Air barli yang kita minum tu, sebiji tu, sebesar itu keimanan ada dalam diri kita, dalam hati manusia ini. Allah kata ikhriju ataupun ukhruju, keluarlah kamu dari neraka Allah. Allah kata, sesiapa yang di hatinya ada sebesar biji barli imannya. Tuan-tuan bayang bersama mana biji barli tersebut. Summa yaqul, kemudian Allah menyebutkan lagi, Allah berfirman lagi, ukhruju minan nar man kana fi qalbihi mithqala habbah khardalin min iman. Kemudian Allah sebut lagi, ukhruju, keluar. Yang pertama tadi Allah kata apa? Sesiapa yang di dalam hatinya ada iman sebesar bali, timbangan berat dia sebesar bali, walaupun sikit, Allah suruh keluar daripada neraka.
Kemudian Allah kata, ukhruju minan nar man kana fi qalbi mithqala habatin khardalin min iman. Keluarlah, Allah seru pula kali kedua, keluarlah orang yang di dalam hatinya ada iman sebesar khardalin. Khardalin ni apa tuan-tuan? Biji sawi. Biji sawi. Tuan-tuan tengok besar mana biji sawi tuan-tuan. Diameter dia di antara 0.039 mm hingga ke 0.0 ke 79 mm. Besar mana tuan-tuan tengok. Allah kata siapa yang dalam hati dia ada iman sebesar biji sawi, Allah kata ukhruju, keluarlah. Maksudnya tuan-tuan, walaupun ada sedikit harapan di dalam hati kita, Allah akan keluarkan kita daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah kata dengan keizahanku dan dengan jalil kebesaranku, aku tidak akan menjadikan orang yang beriman kepada aku, Allah kata, sa'ah minal lail aw nahar, walaupun sekejap, sejam, sesaat daripada dia beriman kepadaku pada waktu malam ataupun pada waktu siang, seperti dia tidak beriman kepada aku. Maksudnya Allah kata, walaupun orang tersebut dia pernah beriman kepada Allah walaupun sekejap, yakni diingat, mungkin dalam kehidupan dia tak pernah laksanakan semua apa yang Allah suruh, tapi ada keimanan sebesar zarah ataupun sebesar biji sawi, sebesar biji syair tadi tu, yakni bali yang kita sebutkan tadi tu. Allah kata Allah akan layan dia seperti hamba-Ku yang beriman juga. Itu Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Itu janji Allah Subhanahu wa taala kepada kita, tuan-tuan. Baik. Dan yang hadis yang terakhir, tuan-tuan, saya nak sebutkan kat sini, qala rabbukum azza wa jal. Sama juga daripada Jibril alaihissalam disampaikan kepada kita satu hadis. Hadis kursi yang mana Allah Subhanahu wa taala bersabda ataupun Allah Subhanahu wa taala berfirman, abdi, wahai hambaku, ma'abadtani, selagi mana ataupun kamu beribadah kepada aku dan kamu berharap kepada, warajautani walam tusyrik, dan kamu tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu, aku akan ampunkan dosa kamu, ala ma kana minka, apa sahaja dosa yang telah kamu lakukan kecuali syirik, Allah akan ampunkan. Dengan syarat warajautani, harapan dari, tuan-tuan, berharap pada Allah dengan harapan yang saya sebutkan tadi itu. Harapan-harapan tadi itu adalah asbab untuk Allah ampunkan dosa kita, tuan-tuan. Dan sekiranya kamu berjumpa dengan aku dengan banyaknya dosa kamu itu penuh, kesalahan kamu itu penuh, memenuhi dunia, maka Allah SWT akan berikan juga maghfirah, keampunan sepenuh kesalahan kamu tadi itu. Dan Allah akan ampunkan semua dosa kamu, wala ubali, dan aku tidak kisah langsung dengan dosa-dosa yang kamu lakukan. Itulah Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, yang mana saya petik hadis tadi daripada kitab Risalah Kusyairiyah, hadis-hadis kursi yang mana Allah Subhanahu wa taala meletakkan ataupun memberikan harapan kepada kita semua untuk terus berharap pada Allah, terus berharap syurga Allah, terus berharap akan pertolongan Allah, terus berharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Dan tuan-tuan, pada hadirin jemaah yang dirahmati Allah sekalian, suka untuk saya kongsikan pada tuan-tuan, ada 5 ciri orang yang berharap pada Allah. Macam mana kita nak tahu kita ini di antara orang yang berharap pada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ada imannya dalam diri dia dan dia berharap pada Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan dia ini, lebih-lebih lagi ketika musim COVID yang sedang kita hadapi ini, tuan-tuan. Ada 5 ciri. Tuan-tuan cek balik ciri-ciri tersebut ada ke tak ada dalam diri kita. Kalau 5 ciri tersebut ada dalam diri kita, tuan-tuan, itu tanda kita berharap pada Allah, dan itulah tanda kita sedang beriman pada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan mereka yang diampuni dosa-dosanya, insya-Allah. Ada 5, tuan-tuan. Saya pecahkan 5 ini, saya pecahkan kepada 2. 3
perkara yang berkaitan dengan fardi ataupun individu, dan yang kedua saya sebut sebagai ijtima'i, yakni perkara yang berkaitan dengan masyarakat ataupun jemaah. Ada 5 tuan-tuan. Yang pertama, solat. Orang yang berharap pada Allah Subhanahu wa taala, dia akan sentiasa menunaikan solat. Bahkan dia akan tambah lagi solat-solat sunat yang lain dalam kehidupan dia. Kerana apa? Itu sebagai satu tanda dalam hati dia ada harapan, yakni mengharap rahmat dan juga pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama, yakni solat. Cek balik tuan-tuan. Yang kedua, orang yang sentiasa berzikir pada Allah Subhanahu wa taala dan juga sentiasa mendekatkan diri pada Allah melalui bacaan-bacaan Al-Quran. Itu yang kedua. Ini dua ciri yang kedua bagi mereka yang kita sebut sebagai orang yang sentiasa berharap pada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga tuan-tuan, orang yang berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Ketiga-tiga ciri ini adalah perkara ataupun ciri-ciri yang ada dalam individu. Maka kita boleh tahu bila dia salat, bila dia berdoa, bila dia baca Quran, bila dia berzikir, itu sebagai salah satu tanda dia berharap pada Allah SWT. Jadi cek tuan-tuan dalam diri kita, ada ke tak ada? Adakah kita ni orang yang berharap ataupun tidak? Dan yang keempat tuan-tuan, saya pecahkan kepada pecahan yang kedua dari sudut kemasyarakatan. Yang pertama, yang keempat, taat pada ulil amri. Taat tuan-tuan pada pemerintah kita. Kita tengok sekarang ni keadaan COVID, kalau kita tak taat, kita tak ikut apa yang telah ditetapkan oleh kerajaan, apa yang ditetapkan oleh pemerintah, maka COVID ini tidak akan dapat dikawal dengan baik. Dan akhirnya kita akan mendapat musibah yang lebih besar. Jadi bagaimana ciri orang yang beriman yang sentiasa mempunyai harapan pada Allah SWT? Taat pada ulil amri, taat pada pemerintah. Dan yang kelima tuan-tuan, sentiasa meletakkan diri ataupun sentiasa mengelakkan diri daripada malapetaka dan mengelakkan diri daripada sebarang keburukan, kemungkinan keburukan yang bakal berlaku. Inilah 5 ciri yang perlu ada dalam individu setiap orang yang beriman sebagai tanda dia betul-betul berharap pada Allah Subhanahu wa taala, dan sebagai tanda dia betul-betul mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah tuan-tuan, Allah akan turunkan rahmat Allah, Allah akan turunkan pertolongan daripada kita semua insya-Allah. Jadi la tayasu, janganlah kita berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita merasa lelah untuk terus berharap pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita rasa kehidupan kita ni dah habis. Dah tidak ada apa yang perlu diharapkan lagi dalam kehidupan kita. Maka ingat, Allah sebut tadi ada 2 kesan bagi mereka yang tidak berharap, yakni ada 2 je manusia yang tidak berharap. Yang pertama, mereka yang sesat, dan yang kedua, mereka yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau tidak ada harapan tersebut, kita tergolong dalam 2 golongan ini. Mudah-mudahan kita dilindungi oleh Allah SWT daripada tergolong dalam kedua-dua golongan ini. Jadi saya rasa cukup sekadar itu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat musibah ataupun ujian, penyakit yang Allah berikan kepada kita ini dengan asbab rahmat kita, ataupun dengan asbab kita sentiasa berharap pada Allah Subhanahu wa taala, ataupun dengan asbab kita sentiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mudah-mudahan insya-Allah Allah akan berikan kehidupan yang baik dalam diri kita, kehidupan yang baik dalam kehidupan kita, perkara yang baik yang boleh mengembirakan hati-hati kita sehingga ke akhir hayat kita insya-Allah. Jadi itulah sedikit sebanyak perkongsian saya berkaitan dengan harapan sebagai orang mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala yang perlu ada, yang perlu kita letakkan dalam diri kita insya-Allah. Mudah-mudahan bermanfaat. Saya mohon maaf sekiranya ada salah dan silap. Mungkin ada kesalahan dari apa yang saya sampaikan ini, saya mohon teguran daripada semua. InsyaAllah mudah-mudahan kita dapat bertemu, bertentang mata
pada bulan yang akan datang. Insya-Allah, doalah sama-sama kita berdoa, mudah-mudahan Allah berikan keselamatan dan kesihatan kepada kita semua, insya-Allah. Jadi itu saja, yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang itu daripada diri saya sendiri. Mudah-mudahan ia bermanfaat. Saya tangguh ataupun saya tutup perjumpaan kita pada malam ini dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-'asr innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Terima kasih di atas perhatian semua. Terima kasih kepada mereka yang menonton. Insya-Allah kita bertemu insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.